Jun, anda boleh perhatikan di sana. Dan kami ingin mengucapkan selamat hari guru. Kami dari kelas 4 Omega ingin mengucapkan selamat hari guru. S-E-L-A-N-A-T-H-I-U-R-U. Maafkan kami sebab selalu tidur dalam kelas. Kami tahu kami banyak buat cikgu marah. Kami salah cikgu. Kami selalu masuk ke lambai. Maafkan kami kalau selalu buat cikgu menjerit. Maafkan cikgu kerana sudi mengajar kami. Maafkan kami juga. Biasa cikgu kan. Biasa kan. Ikhlas, toleransi, happy, hebat.
Senawan. Are replaceable. Iwul. Berhemah. Intelligent. Dekatlah pengawasan. Tenang. Jadi kami ingin mengucapkan terima kasih cikgu. Maafkan kami cikgu. Adakah terima kasih cikgu. Assalamualaikum cikgu. Waalaikumsalam Rudy. Malam ni dah bagi di sekolah lumpur. Saya buka 68. Dua kali dah selesai. Aku itu. Eh, game apa lah? Jangan lupa. Cikgu, kami minta maaf cikgu. Kami dari kelas bergama. Ia mohon maaf dari ujung lagi sampai ujung rambut. Kami tahu kami yang buat masalah cikgu. Apa kami cikgu? Maafkan kami cikgu. Maafkan kami cikgu. SPM Straight Plus cikgu. Selamat hari guru itu. Satu Malaysia itu. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya Muhammad Hafizuddin bin Sulaiman ingin mengucapkan selamat hari guru kepada Madam Nim Cui Pun Cikgu Aini Cikgu Hashimah Ustaz Abizal Sasaran Dariha Cikgu Adnan Cik Serani Cik Rosli Cikgu Farida Cikgu Denita Terima kasih cikgu Ayu. Cikgu Syarul Hari ini kita akan bincangkan tajuk yang menarik di kelas semua mega iaitu apakah pendapat mereka tentang guru-guru sasa. Jom. Apa minded? Cikgu sasa. Awesome. Cikgu sasa ni dedicated. Cikgu sasa ni legend. Sama yang dulu juga. Nice, okay. Cikgu sasa very good. Saya setuju dengan semua. Cikgu sasa berjaya. Selamat hari guru. Cikgu sasa bertanggungjawab. Selamat hari guru. Cikgu sasa stress. Sebab cikgu sasa ni amat disini. Cikgu sasa berdiri bagus. Cikgu sasa berpengalaman. Cikgu sasa amat memang. Kami ingin mengucapkan selamat hari guru. Terima kasih cikgu. Enjoy bersama saya selepas ini. Selamat guru cikgu. Korang nak masuk ni. Okay, bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Okay, saya hari ini mewakili semua kelas hari dari Basimah ingin memohon ampun dan maaf kepada semua cikgu-cikgu kerana kami banyak buat salah pada cikgu rasanya. Dan kami juga ingin cikgu doakan kami semua, insyaAllah
Kami semua ingin dapat stay in class dengan SPM kami. Kami juga ingin untuk cikgu doakan kami berjaya di dunia dan akhirat, insyaAllah. Amin. Jadi dengan itu kami semua ingin mengucapkan selamat hari. Berdedikasi. Penyayang. Berkarisma. Committed. The best. Itulah ciri guru-guru di Sussex. Kami dari kelas 5 Delta ingin mengucapkan selamat hari guru. Terima kasih, cikgu. Terima kasih, cikgu. Makan kami, cikgu. Makan kami, cikgu. Makan ilmu kami, cikgu. Makan ilmu kami, cikgu. Makan kejayaan kami, cikgu. Makan kejayaan kami, cikgu. Experience semua yang campur, cikgu. Experience semua yang campur, cikgu. Kami sayang, cikgu. Kami sayang, cikgu. Selamat hari guru, cikgu. Selamat hari guru, cikgu. Hamba mewakili kelas 5 Delta ingin mengucapkan selamat hari guru. Buat bakar dicari-cari. Cari-cari sampai hancur. Cikgu Sasa semua baik-baik. Lepas tu belajar, rasa seronok. Terima kasih, cikgu. Kami wakil 5 Delta nak ucapkan selamat hari guru kepada semua yang perlu disatakan. Kami nak cikgu senyum semua. Saya ingat. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kami wakili waris 5 Delta ingin mengucapkan selamat hari cikgu pada cikgu-cikgu di luar sana, ya. Baiklah, saya di sini mewakili 5 Zeta ingin mengucapkan selamat hari guru kepada semua guru di seluruh Malaysia, secara amnya kepada guru-guru di seluruh Sasa. Hidup cikgu! Hidup cikgu!